Dia panggil mama apa? Panggil mama apa? Anakin. Panggil apa? Anakin. Makcik lah. Tak lah. Dah tengok apa nama. Ya tengok satu vlogger ni dia panggil Mami. Mami? Kita tengok tangga tu pusat dia belum. Kamis 12.01 AM. Hanya Rabu malam. Rabu kan malam Kamis lah itu. Dia dah masuk sebab dah 12.01 jadi Kamis lah. Kaedah hanya Rabu 12.01 AM. Biasa minggu lah. Haa, seminggu. 5 hari saya dah masuk. Dah hari. Wuih, kuatnya. Sejuk lah. Dia suka sikit buat macam ni. Ni tak apa. Sejuk ke? Macam tutup kaki dia, okey tak? Okey, saya tu suka. Tentu dah okey lah. Hai sayang. Kalau dia sangat dia akan naik dari tahu. Oh ya. Yeah. Di pandai. Hai. Anakin. Ibu boleh makan apa? Kamu tak sini je tu. Masa makan juga sini. Alright. Okay. Pandai. Siapa ke Kim? Sorry. Kim. Kim. Kim? Yeah, nak cicatak ni. Bagi Wan lah. Wan tak dapat. Tak dapat mimik sangat. Kim, tengok Wan. Tak dapatnya Mami lah, Ma. Allah, dia ni. Kau musnah. Teroris. Ini memang teroris sebenarnya. Tapi tadi pasang semua benda kacau kan. Semua dia kacau. Pasang water heater. Orang tu kacau ke? Orang tu gelap tu dia. Bangla. Tengok dia. Orang tu kacau. Ramai. Ramai. Dia pasang benda ni kacau pun sebab masa. Bila sebab baru pasang? Sampai gelap. Baru pasang ke? Wiring je 350. Kira kot kaki. Dua wiring. Pasang wiring aircon ni dengan ni. Oh, aircon mak baru pasang? Aircon beli mak. Oh. Oh, dia tengok nyanya. Dia tengok nyanya. Dia suka tengok nyanya tengok. Sayang dia sikit. Okay. Sayang sikit. Sayang. Sayang. Tu makcik Rania. Ah, makcik Rania. Tu Akak Aiman. Akak Aiman. Akak Aiman. Tu Mama Rosma. Kamu Makcik Rana. Makcik Bawang. Siapa Tim? Dia ada Makcik Bawang. Mana dia? Banyak Makcik Bawang. Makcik Bawang tu. Banyak cakap ni. Ya. Ya, Kim banyak cakap ya. Siapa tu Kim? Best tak orang datang jumpa Kim? Saya nak. Ais limut dia, anak. Ada selimut dia? Tak ada selimut? Tak ada selimut pasal itu. Oh, tak ada macam blanket satu sebenarnya keping. Sebenarnya itu yang dia tengah tidur. Yang mana? Ni? Ini. Oh. Macam satu belakang.